KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa di jam 2 petang, anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Mira Nazir akan menemani anda selama satu jam untuk kita belajar teknik dan juga tips bagaimana untuk mahir di dalam sesebuah mata pelajaran. Dan untuk hari ini, mata pelajaran kita ialah Sains Komputer untuk murid-murid menengah atas. Wow, wow, bestnya mata pelajaran kita hari ini kan. Tapi agaknya siapa cikgu kita kan? Lelaki ke? Perempuan ke? Dah berapa tahun beliau mengajar? Ha, kalau kita nak tahu siapa cikgu kita, nanti kita berkenalan dengan beliau. Tapi sebelum tu macam biasa, nampak ni? Mira pakai pelitup muka. Ini kerana kita masih lagi belum menang dalam menangani pandemik COVID-19. Oleh itu, kita kena setiasa ikuti SOP, cuci tangan menggunakan air dan juga sabun. Dan yang paling penting sekali, jangan berada di tempat yang sempit, sesak dan juga jangan sembang dekat-dekat tau. Okey, jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Jom kita tengok dulu profil guru. studio kita ada Cikgu Azmi. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Terima kasih Cikgu kerana sudi bersama dengan kami di kelas mahir hari ini. Ya. Cikgu seperti kita sedia maklumlah kan Cikgu dalam kelas kita pun kena patuhi SOP kan. Aa, kita pakai pelitup muka, kita kena cuci tangan kalau tak ada air atau sabun tak mengapa. Kita boleh guna hand sanitizer. Aa, itu di sebelah Cikgu ada hand sanitizer. Ha, marilah kita sama-sama sanitize tangan kita. Silakan Cikgu. Ha, saya pula. Adik-adik pun sama tahu. Lagi-lagi yang dekat sekolah tu, yang dah boleh balik ke sekolah, jangan lupa bawa hand sanitizer selalu. Dan jangan sembang dekat-dekat dengan kawan. Macam saya dengan Cikgu Azmi di studio pun, kita setiasa jaga penjarakan sosial kita. Kan Cikgu? Ya. Okey, kita boleh tanggalkan kita punya pelitup muka. Ini Cikgu punya sampul pelitup muka. Kita simpan pelitup muka kita dalam sampul. Mana saya punya nak buka ni? Okey. Okey, cikgu dah, dah siap dah? Okey, sudah. sudah. Saya pun sudah. Alhamdulillah. Barulah nampak muka cikgu kita ni. Handsome tampan bergaya hari ini berbaju merah. Terima Merah. Sama-sama, cikgu. Cikgu, sebelum kita berkenalan dengan mata pelajaran ini, saya nak berkenalan dulu dengan cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan tentang latar belakang cikgu, nama cikgu, dari sekolah mana dan sudah berapa lama cikgu mengajar mata pelajaran ini. Silakan. Baik, Assalamualaikum semua. Murid-murid yang berada di rumah. Nama cikgu adalah Muhammad Azmi bin Sulaiman. Sekarang ini cikgu bertugas di Pejabat Pendidikan Daerah Sabah Bernam. Sebelum ini cikgu pernah mengajar di tiga buah sekolah. SMK Datuk Mustafa, SMK Pucung Permai dan yang terakhir SMK A. Tun Rahha. Oh, ha. lama dah cikgu mengajarkan subjek ini adik-adik. Jadi gunakanlah masa ini sebaik mungkin untuk belajar dan juga ambil, ambil ilmu dan juga tips daripada cikgu Azmi. Ha, tapi sebelum tu cikgu boleh tak saya nak tahu apa sebenarnya sains komputer tu? Selalu kita dengar sains ni ada biologi, tentang tubuh badan manusia. Ini sains pasal komputer pula. Apa tu cikgu? Okey, untuk pengetahuan Mira, mm -hmm. Sains komputer ni adalah nama baru kepada mata pelajaran yang dahulunya kita kenali sebagai TMK. Oh, TMK. Ah, TMK saya tahu. Ha, ah, kemudian TMK kita tukar menjadi ICT. Uh -huh. Bermula 2017, kita kenali mata pelajaran ini dengan nama baru Sains Komputer. Ha, ah, ah. Kalau adik-adik kat rumah nak tahu lebih lanjut tentang mata pelajaran ini, jom kita saksikan VT ini. kita punya video tentang subjek kita hari ini. Tapi kan cikgu, saya dah tengok video tu dah. Saya adalah faham sikit-sikit keywords tu, tapi masih kurang jelas lagi. Mungkin cikgu boleh penjelaskan lagi kepada saya dan juga murid-murid dekat rumah. Sebenarnya video tu mengenai apa? Okey, baik. Mm -mm. Ha, yang tadi kita lihat sebenarnya adalah aplikasi dalam talian. Okey. Ha, kebanyakan aplikasi di dalam talian ini Aa, menyimpan maklumat mm -mm. sebenarnya maklumat tersebut kita simpan dalam satu aplikasi ataupun modul di dalam pelayan web yang kita kenali sebagai aplikasi pengkalan data mm -hmm. Aa, dikenali juga dengan nama lain iaitu DBMS DBMS? Ya, yeah, Database mm -hmm. Management System. Oh, ah. okey-okey. Jadi, maksudnya setiap data, apa-apa sahaja data yang kita masukkan dalam website ataupun uh, form online tu semua disimpan dalam satu sistem, macam itu? Uh, contohnya, Amira ada uh -huh. Instagram kan? Oh, ada. Jadi maklumat peribadi <laughs> ataupun apa sahaja yang Amira masukkan ke dalam Instagram itu, uh -huh. maklumatnya disimpan oleh pangkalan data. Oh ya ke? Aa. Saya ingatkan kalau kita dah masukkan gambar ke dalam Instagram semua tu, ah kat situ sajalah. Ah dia ada tempat menyimpannya yang selamat iaitu aplikasi DBMS tadi. Oh siapa Aa. yang menguruskan DBMS tu cikgu? Yaitu ha. di dalam komputer pelayan uh -huh. kita ada aplikasi ataupun modulnya uh -huh. nanti kita akan saksikan untuk memasang uh, modul tersebut oh itu uh. yang cikgu guna ajar hari ni yeah. cara untuk memasang modul apa tadi modul DBMS DBMS seterusnya macam mana nak menggunakan memanipulasi uh -huh. dia dan kemudian panggil balik data tu panggil balik data eh kita ingatkan kita dah simpan situ tak ada dah panggil balik kena panggil ya. balik <laughs> Kenapa kena panggil balik cikgu untuk dipaparkan pada kita punya aplikasi web oh Aa. paparkan kepada aplikasi web untuk dibaca dan ditatap oleh orang yang melayari Instagram ataupun apa-apa aplikasi di dalam talian tersebut wish saya masih kurang faham ni sebenarnya cikgu banyak lagi saya nak tanya cikgu ni Aa. Aa, saya pun tahu cikgu mesti nak terangkan lebih lagi pasal uh, DBMS apa DBMS dan sebagainya ya mutu kan dan saya nampak masih nak tahu lagi ni. Pada hari ini di BMS yang kita akan gunakan uh -uh. ialah MySQL, MySQL. ataupun nama baru dia? MariaDB. Maria? MariaDB. Ma Maria, MariaDB. Maria. Ah. Maria Okey, nak tahu ah, siapakah itu MariaDB website ke nama orang ke kan ah. cikgu? Kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. tadi Mahedi di Didik TV KPM tadi sebelum kita berhenti berehat cikgu ada menerangkan ataupun cikgu ada cerita sikit pasal Maria saya masih tertanya siapakah Maria itu Maria dan kelas ini tak ada cikgu Mira ada <laughs> kalau Maria Mariana <laughs> tu saya tahu <laughs> okey cikgu tapi sebelum cikgu nak mengajar seterusnya nak masuk lebih mendalam ni saya dengar cikgu ada sediakan satu lagi video untuk saya dan juga murid-murid dekat rumah ha jom kita saksikan Thank you. Rupanya video yang cikgu nak tunjukkan pada saya Tapi saya masih kurang faham cikgu Tapi saya ada satu lagi soalan Tanya cikgu Sebab kat video tu saya nampak XAMPP Macam mana nak sebutnya cikgu Tak keting nak sebutnya Okey baik Mira uh -huh. Di dalam XAMPP tu lah Terdapatnya uh -huh. aplikasi penggalan data kita Oh cara Jadi, nak sebutnya XAMPP Ya Mira sebut saja XAMPP hmm. Ataupun ZAM oh, ZAM ha. Okey, dalam Zem tu lah ada Maria. Ya. Yeah. Ha, mungkin cikgu boleh terangkan lagi tentang Zem tu. Apa sebenarnya Zem tu? Okey, Zem adalah satu hmm. aplikasi yang menyimpan beberapa modul yang kita boleh gunakan untuk membangunkan aplikasi dalam talian. Hmm. Contohnya pengkalan data kita yang hmm. menggunakan MariaDB tetapi di dalam Zem kita masih kenali dia sebagai MySQL. MySQL. Ya. Oh, yang cikgu kata MySQL ataupun MySQL. Yes. Oh, okey. Uh, ya, betul. Silakan cikgu. Cikgu nak tunjukkan bagaimana cara nak memasang ZAM itu. Uh, cara macam mana? memasang ZAM tadi kita dah lihat dalam uh -huh. video. Uh -huh. Dan juga dia tunjukkan bagaimana uh -huh. nak memulakan ZAM ini. Ya. Uh -huh. Okey, uh, cikgu. Sekarang ini uh, kita lihat sama-sama. Uh -huh. Ini, okey, Mira tengok di sini ialah ZAM Control Panel. Betul. Okey, ya. Apabila kita nak memulakannya, tadi di dalam video dah diajar, kita klik pada butang start. Sini ada dua, kita klik butang start yang Apache dan MySQL. Apache ha. dan MySQL. Jadi, sekarang ni bila dah start begini, kita dah mula boleh membina penggalan data kita mulakan dengan membina penggalan data jadual dan seterusnya memasukkan data memang kena pilih dua itulah cikgu apache dengan mysql tu okey untuk yang pelajaran pertama ni kita gunakan dua tu sahaja okay. apache tu untuk kita melancarkan kita punya web pelayar web, uh -huh. MySQL itu adalah aplikasi pengkalan data kita. Okay. Itu adalah DBMS yang kita akan gunakan. Hmm. Uh. Faham. Lepas itu, uh, cikgu kena tekan stop tu apa pula? Kalau nanti kita dah, uh -huh. tak nak, uh, dah siap bekerja, pengkalan data kita dah siap data semua, kita nak berhenti, baru kita tekan stop. Oh. Uh, bila kita tekan stop, kita dah tutup kita punya aplikasi pengkalan data ini. Okey, saya Aa. nak tengok cikgu macam mana cara nak stop nak startnya. Eh, okay, mirror klik saja pada butang hmm. stop. Dia akan berhenti uh -huh. dan mira lihat warna hijau pada perkataan apache dan mysql tu hilang. Uh -huh. Apabila esok ataupun nanti nak mulakan semula, okay. kita start semula. Cikgu, nanti... cikgu boleh besarkan skrin tu tak cikgu? Macam saya. Ah, yang ini uh -huh. nanti kita besarkan apabila dah masuk pada coding nanti. Oh, Aa. baik, baik cikgu. Okey. Yang ini kita biarkan kecil begitu, ya? Okey, lepas tu bila cikgu dah start, dia keluar Apache dan juga MySQL. Baik, untuk uh -huh. kita lihat, kita punya antara muka aplikasi DBMS tersebut. Uh -huh. Mira perlu klik pula pada butang yang seterusnya, iaitu butang admin. Okey, uh -huh. Mira lihat. Butang admin untuk apa, cikgu? Bila Mira klik pada butang admin, dia akan buka satu antara muka yang dikenali sebagai PHP MyAdmin. Hmm. Ini adalah antara muka untuk kita buat database. Ini adalah contoh-contoh nama database. Hmm. Ah ha, ini contoh yang sudah ada. Nanti kita akan buat database yang baru dengan menggunakan arahan SQL. Hmm. SQL inilah yang kita sebut sebagai SQL tadi. Oh, ha, Kalau XAMPP, Myra sebut XAM, uh -huh. SQL boleh sebut SQL. SQL. Ha. Cikgu, saya nak bertanya yang di tepi yang cikgu kata memang dah sedia ada itu, ha. itu memang dalam sistem dah ada ataupun Masa kita, kita buat? Masa kita install tadi, dia dah masukkan sebagai contoh. Oh, ha. okey. Okey, cikgu nak buat yang baru, kan? Ya. Sila pergi mana. Okey, langkah yang seterusnya. Kita akan bina satu pengkalan data. Okay. Okey, yang Mira lihat di atas ini, ini kita panggil sebagai tab ya, tab-tab arahan. Ini untuk membina database uh -huh. dan di sebelahnya SQL tu adalah untuk menulis arahan. Uh -huh. Okey, pertama kita kena buat database. Kalau Mira lihat, uh -huh. nama database yang ada di sebelah di bawah ni sama dengan yang ada di sebelah sana kan? Betul. Sekarang kita buat yang baru. Mira cuma perlu tulis nama database yang baru. Uh -huh. Database name. Contoh untuk hari ini kita buat namanya Didik. TV. Hmm. Ha, contoh ya. Hmm -mm. Kalau nama sudah ada kita tak boleh guna. Oh, okay. Oleh kerana dalam contoh tersebut belum ada nama yang ini. So kita boleh buat database ini, klik pada create. Yang sebelah tu tak payah tukar, cikgu, yang UTL? Ah ha, tu tak payah. Okey. Sekarang bila Mira, Mira rujuk di sebelah sana, uh -huh. sudah ada tambah satu yang baru. Hmm. Ha, ini adalah database. Di dalam database nanti akan ada jadual. Di dalam jadual ada medan-medan. Di dalam medan tu kita masukkan data. Ha, kalau nama mungkin nama-nama murid, nombor kad pengenalan, umur dan sebagainya. Oh, Okey. Ha. Saya nak tanya, inilah website yang murid-murid belajar dekat sekolah, Cikgu. Inilah website yang mereka gunakan. Ya, mereka akan gunakan ini untuk menyimpan data. Uh -huh. Apa yang dilihat oleh uh, klien ataupun pelanggan adalah laman web. Betul. Contoh laman web macam Facebook. Uh -huh. Kita lihat, kita baca kan. Tetapi semua datanya sebenarnya disimpan di dalam DBMS seperti ini. Wow. Ha, jadi, kalau berlaku apa-apa kepada laman web, data ini masih selamat sebab disimpan di tempat yang lain. Hmm, ha. Faham. Baik. Okay. Selepas kita membina jadual, aa, membina pengkalan data, sekarang kita buat pula jadual. Cuma, kita untuk sesi kita kali ini, kita akan belajar membina jadual dengan menggunakan arahan SQL. Aa, yang ini kalau tak nampak, saya boleh besarkan nanti. Okey. Okay. Membina jadual menggunakan SQL atau SQL. Yeah. Mm -hmm. Arahan SQL ni ataupun Structured Query Language adalah satu bahasa untuk mengarahkan pengkalan data ni membina sama ada database ataupun jadual ataupun memasukkan data, memanipulasi data ataupun memanggil semula data. Tu. Ah, yang memanggil semula itulah ah. yang tertanya-tanya macam mana dipanggil Contoh, semula. Contoh, kalau kita <laughs> lihat pada laman uh -uh. web kita contoh kita ada Facebook dan sebagainya kita mula-mula update kan mm -mm. itu kita memasukkan data okay. ha, kemudian kita nak baca ataupun orang lain yang melayari kita punya page nak baca itu panggil kita, oh maksudnya Aa, panggil tu kita panggil mereka audiens di luar untuk baca kita punya post yang memanggil tu adalah aplikasi dipanggil data ni untuk dipaparkan oh saya Aa. nak tahu tu saya nak tahu cikgu kan kadang-kadang okay. sampai satu masa uh -huh. kita nak edit update kita tu mungkin entry itu kita nak ubah suai mm -hmm. itu kita manipulasi pula mm. ataupun mungkin kita nak padam ha, kita boleh hapuskan dan sebagainya mm. ha. okey kalau yang bu buat jadual ni okey okay. baik sekarang untuk buat jadual kalau tadi arahannya create database sekarang kita create table Oh kita tulis kita tahu macam tu okey oleh kerana dia ni bahasa jadi kita tulis dia punya sintak dia ini kita panggil sintak. Okey, diikuti dengan nama macam tadi di TV itu ada nama pengkalan data. Hmm. Kalau nama table kita murid, ah ha, begitulah. Jadi dia akan cipta satu table yang bernama murid. Hmm. Kemudian diikuti di dalam kurungan tersebut adalah nama ataupun medan-medan di mana kita nak masukkan data nanti. Contoh hmm. kita akan gunakan kita akan masukkan tiga medan. Contoh yang pertama cikgu nak masukkan nombor kad pengenalan. Hmm. Di dalam SQL ni kalau uh -huh. kita huruf tu panjang kita boleh ringkaskan tetapi dia dalam satu perkataan kita boleh pisahkan nombor dengan KP itu dengan tanda sama ada underscore hmm kita, ha, okay. kita jangan selang pisah begitu itu dah jadi dua perkataan kan ah uh -huh. yang ni tak dibenarkan oh jadi maksudnya kalau kita nak ada space kena gantikan space ya. tu dengan underscore ya oh Ataupun, tengok uh -huh. kita boleh buat begini mungkin yang pertama tu huruf besar kita mulakan dengan huruf besar untuk N, K itu kita mulakan huruf besar. Hmm. Ha, tapi untuk memudahkan kita nanti kita takut lupa kan. Betul. Mira tulis je semua huruf kecil. Letak underscore ha, ataupun ataupun kalau nak pisahkan dia tadi letak underscore. Ha. Okey, diikuti dengan jenis data dia. Contoh nombor kad pengenalan berjenis VACA. VACA ni tahu apa Mira? Tak tahu cikgu. Variable dan character. Oh, variable ha, dan macam character nombor, huruf simbol hmm. ha diikuti dengan had atas dia. Nombor IC kita ada berapa Mira? Ala, ha, ada, ya. ada 12 digit Ada so, 12. Nyanya Ares nak sebut 14. <laughs> kalau 14 <laughs> ada tanda palang tu. Yeah, yeah. Okey, sekarang uh -huh. 12 bermaksud kita boleh masukkan maksimum 12. Uh -huh. Ini kita panggil had atas. Okey, contoh ini adalah medan yang pertama, uh -huh. medan yang kedua cikgu nak minta nama. Uh -huh. Nama pun sama berjenis vaca Apa tadi baca? Variable, variable dan karakter. Character. Okay, boleh tak cikgu letak had atas dia 12? Nama Mira panjang kan? Uh -huh. Jadi, kalau dia panjang, kita letaklah nombornya banyak sedikit. Contoh, 250. Oh. Maksudnya, 250 aksara. Hmm. A, B, C itu tiga. Hmm. Ha, kalau M, I, R, A baru empat kan? Kalau nombor Mira mungkin sampai 250. Kalau lebih, yang lebih itu tak masuk dah. Hmm. Ha. Kalau nak lagi banyak kita besarkanlah nombor tu. Mm -hmm. Okey, satu lagi yang cikgu nak masukkan adalah umur katakan. Umur. Umur boleh tak cikgu gunakan varchar? Boleh cikgu sebab, sebab ada nombor. Sebab varchar pun terima kan. Betul. Tapi kalau nak selamat kita boleh gunakan integer. In kalau integer In maksudnya boleh tak kita masukkan huruf? Tak boleh. Mm -hmm. Jadi umur biasanya masukkan nombor saja kan? Mm. Kalau yang tadi had atasnya 12 dan 250, agaknya kalau umur berapa had atas? Oh, saya rasa dua Dua maksudnya umur orang paling tua adalah 99. Lain betul. Ada tak orang yang umur mungkin 100 lebih? Ada cikgu. So yang selamat Mira letak tiga Ah, ah itu tiga dia. selamat. Okey. Ah, ah. Akhir sekali daripada ketiga-tiga ni kita uh -huh. kena pilih siapa yang unik untuk ah. menjadi ketua primary. Ah siapa yang unik? Siapa yang unik adik-adik? Kalau nak tahu siapa yang unik kita tengok selepas sini sebab kita berhenti berehat seketika oh, cikgu okay, eh. Ya. Kita kembali selepas sini. Thank you. tadi sebelum kita berhenti berehat saya ada tanya cikgu pasal cikgu kata ada kunci istimewa ya, primary key ah, primary key apa sebenarnya kunci istimewa tu cikgu yang saya tahu kunci istimewa tu kunci pintu hati macam tu je lah yang istimewa je kan apa tu cikgu Okey, selepas kita membina beberapa medan ataupun hmm. atribut macam itu ada nombor kad pengenalan nama dan umur kita kena pilih salah satu daripada tiga atribut ini untuk menjadi primary key ataupun kunci utama kunci primary ya. Biasanya kita cari medan mana yang unik. Unik ni bermaksud uh, data tu ada satu tu je. Contoh nama Mira ada ramai kan? Mm -mm. Umur orang yang berumur 24 pun ada ramai. Mm -mm. Jadi nombor kad pengenalan mesti satu orang satu nombor kad pengenalan. Betul. Jadi di sini antara tiga ini yang unik adalah nombor kad pengenalan. kad pengenalan. Jadi kita kata primary key di sini adalah Nombor KP hmm. Jadi nanti gunanya Apabila ia menjadi rujukan Dia merujuk kepada ramai orang ke Ataupun kepada Kalau ini murid Ramai murid ke murid yang satu tepat saja Satu murid saja cikgu Haa. Yang ada nombor kad pengenalan itulah Betul Jadi Haa. kalau kita nak delete terdelete orang yang salah ke orang yang tepat Orang yang tepat Kalau kita nak kemas kini pun orang yang tepat kan mm -hmm. So selepas kita masukkan primary key mm -hmm. Okey Arahannya dah cukup dah Okey, barulah kita laksanakan dia dengan klik butang go. Mm -hmm. Ada butang go di sini. Kalau Mira lihat sekarang, di bawah didik TV itu dah keluar ada satu, murid dia kata. Betul. Jadi sebenarnya ini adalah jadual murid. Kalau kita klik di situ, kita dapati pada jadual tersebut sudah ada... Kolom ataupun ruangan lajur untuk nombor kad pengenalan, nama dan umur. Hmm. Tapi data masih belum ada. Betul, masih Sekarang kosong. Sekarang kita baru buat mm -hmm. jadual kosong. Mm -hmm. Seterusnya, barulah kita memasukkan data kepada nombor kad pengenalan, nama dan umur. Mm. Okey, baik. Untuk seterusnya ini, kita juga masih menggunakan arahan SQL. Mm -hmm. Sama seperti tadi, kita pilih dahulu kita punya nama pengkalan data, klik pada didik TV, kemudian klik pada SQL. Pada ruangan kosong inilah kita tulis arahan tadi itu. ataupun SQL itu kita sebut apa tadi? SQL. SQL. Okey sekarang cikgu tulis arahan untuk memasukkan data ya. Kalau tadi create arahannya create. Mm -hmm. Itu untuk bina. Betul. Untuk masuk insert. Insert. Into diikuti dengan nama jadual tadi. Apa nama jadual kita tadi? Didik TV. Bukan, eh, itu eh. pangkalan data. Oh, itu pangkalan data. Okay. Murid. murid. Okey, kita akan masukkan ke dalam murid. Mm -hmm. Baik. Kita buat kurungan, kemudian kita bagi tahu values. Uh -huh. Kita buat lagi kurungan. Kurungan yang pertama ini kita tulis nama-nama medan tadi ada tiga, uh -huh. nomor KP, nama dan umur. Okey, kita tulis sahaja nomor KP, nama oh, dan. Oh koma boleh cikgu koma? Koma untuk memisahkan dia. Hmm. Ah ha, okey, kalau kita lihat di sini. Andai kata tadi, Mira tulis nombor KP itu ada underscore. Mm -hmm. Di sini Mira kena letak underscore. Oh. Kalau tadi N huruf besar, K huruf besar. Di sini pun N huruf besar, K huruf besar. Mm -hmm. Itu sebab cikgu tadi pilih buat semua huruf kecil. Mm, supaya tak tersilap, Betul. kan? Betul. Okey, yang seterusnya ini, barulah kita masukkan... Uh, ...murid yang berkenaan, data yang kita nak masukkan. Kita mulakan dengan tanda kod untuk wajah. Kalau integer kita tak boleh kod, kita tulis terus je. Mhm. Mm Okey, katakan nombor kad pengenalan yang pertama ya. Cikgu letak 081110011 Dua, tiga, tiga contoh. Cukup mm. tak dua belas itu, Myra? Mm -mm, cukup, okay. Cikgu. Anda... Cikgu, saya ada satu soalan nak tanya. Memang mm. kena letak tanda ke atas tu ke? Itu kod untuk uh -huh. varca tadi Cikgu cakap. Okay. Kalau bukan varca, tak payah kod. Okay. Tadi ada umur kan? Mm -mm. Umur nanti mira tak payah letak kod. Alright. Untuk yang seterusnya, nama tadi varca juga kan? Mm -mm. Ha, nama orang ni kita letak kod juga. Mm -hmm. Baru kita masukkan nama dia. Siapa Mira nak bagi? Ada tak nama saya lah Mira. Mira. Binti. Ataupun nama cikgu pun boleh. Okey Mira binti Nazir. Nazir. Okey. Baru kita ikuti dengan umur. Umur. Oleh kerana umur uh -huh. bukan wajah, kita tulis terus je. Ha, katakan berapa? Umur saya 24. 24 cikgu. macam uh -huh. tu. Ha, yang itu tak perlu. Okey, akhir sekali kita dah cukup satu baris kita tulis, kita akhiri dengan semicolon uh -huh. untuk menunjukkan baris tu dah siap. Kalau begini satu data sahajalah masuk. Okey, nak masukkan dia sama macam tadi, klik pada butang go. Ah, uh -huh. ha, Mira, klik pada butang go. Okey, kalau dia kata berjaya seperti itu, satu one row inserted. Uh -huh. So satu data telah masuk. kalau kita klik pada table murid. Sekarang di bawah nombor kad pengenalan sudah ada nombor tu. Mm -mm. Tapi itu sebenarnya salah, betul tak? Betul. Sebab 08 umurnya bukan 24. Uh -huh. Nanti kita edit pula. Okey. Okey, tapi katakan cikgu ada lagi maklumat yang lain, nak masukkan lagi sekali data, ha. sama juga caranya, pergi balik kepada nama database, diikuti kita klik pada SQL tab ni. Mm -hmm. Kemudian kita tulis tadi secara arahan dia adalah apa tadi? Insert, Insert itu murid. Murid. Okey. Sebenarnya nama medan kalau merah tak tulis pun tak apa. Hmm. Terus tulis values pun boleh. Values okey. Masukkan maklumat yang pertama adalah nombor KP. Okey, katakan nombor KP yang kita nak masukkan adalah 07 0211101234. Hmm. Ah, ha, katakan macam tu ya. Okey, kita letaklah nama dia, katakan Siti binti Abu. Mm -hmm. Okey, umur dia katakan 14. Ini perlu kod tak? Ah, tak payah, 14. kalau tak umur payah. tak perlu. Sebab dia bukan wajah mm -hmm. kan? Okey, sekarang letak semi-colon. Mm -hmm. Kalau Mira lihat, kalau kita salah, contoh cikgu tak letak semi-colon, cikgu okay. letak koma. Okey, ada keluar tanda merah pangkah dekat depan tu kan. Mm -hmm. Itu menunjukkan ada salah pada arahan kita ni. Oh, jadi dia tak boleh ha, nak proses. Ya. Jadi kalau kita salah, kita jangan risau. Mm -hmm. Ada yang guide kita dekat situ, bantuan dia. Ya, dia letak simbol tu. Okey, katakan ini data yang kedua. Mm -hmm. Kita klik pada butang go. Dan miras. Okay, kalau kita semak sekarang ni. Dah so, ada, dah dua, ada nama. dua nama. Okay. okay, saya nak tanya kalau ini kena buat satu-satu ataupun boleh je lepas semicolon, letak lagi satu baris boleh. nama, letak lagi terus. Boleh. Oh bolehlah, cuma kena ikut stepnya itu sama. Ya. Hmm, faham, faham. Okey. Okey. Seterusnya, cikgu? Seterusnya Katakan, uh -huh. uh, Mira nak buat lagi beberapa orang nak masukkan ramai-ramai. Saya tak kisah. Boleh oh, saja, Cikgu. Okey, baik. Katakan Cikgu nak masukkan dua orang sekali. ya. Uh -huh. Cikgu nak masukkan dua orang sekali. Macam oh, Mira... Boleh letak dua orang sekali, Cikgu? Boleh. Lima oh. orang, enam orang pun boleh. Arahannya okay. masih sama. Insert. Insert into murid. Okey. Uh -huh. Kemudian kita kata, -kata values, values tadi, kan? Okey. Buka kurungan, tutup kurungan. Okey. Uh -huh. Di dalam ni kita tulislah sama seperti tadi nama orang yang pertama tu. Uh -huh. Katakan Ali uh, yang pertama nombor kad perkenalan kan. Okey. Okey kita masukkan nombor kad perkenalan 050505 mm -hmm. 10 12 1341. Uh -huh. Okey kemudian koma nama dia. Kita letak Fika lah cikgu. Fika ya. Uh, Fika. Ha, Fika. kita letak dua genap merah. Ah, uh. Okey Fika binti sama lah ya. Ah, boleh. Ah, Okey boleh. Okey, katakan kalau 05 ni umur dia 16 kan? Mm -mm. Baik, Mira ada lagi yang kedua, letak koma. Mm. Ah, dah Ah perlu tulis value, buka kurungan, tutup kurungan, Mira tulis lagi. Dia punya nombor kad pengenalan dia 0505, 05, katakan 15014321. Mm. Okey. Okey. Baik, koma, ini lelaki mira. Okey. Irfan kita tetak ya. Ha, Irfan. Irfan bin apa mira? Irfan. Bin Ahmad katakan hmm. ya. Irfan bin Ahmad, koma. Ini pun sama umurnya adalah 16 tahun. Muda Irfan dengan fikah saya je 24 cikgu. <laughs> bila katakan Aa. dah cukup, kita dah habis dah arahannya, kita akhiri dengan tanda? Tanda semikolon. Okey, kemudian kita klik go. Kalau begini, berapa orang yang akan masuk nanti? Dua orang, dua Cikgu. Dua orang, ya. Okey, go. Okey, dua dah hmm. masuk. Sekarang ni jumlah murid yang ada, data yang ada di dalam ni, empat. Ah. Maknanya, kalau kita nak masukkan serentak pun boleh banyak. Hmm. Koma saja, Koma Lama. sehingga cukup, kita letak semicolon dan... Ulang balik step ulang tu. Ulang balik step tu. Hmm. Okey, untuk seterusnya, hmm. katakan Cikgu nak padam pula. Hmm. Cikgu nak padam. Oleh kerana kita ada yang unik di situ, Kalau tidak ini tersalah tersalah pada orang ya. Mm -mm. Supaya kita tak salah pada orang, kita kena ambil nombor kad kenalannya yang betul. Mm -mm. Ha, katakan cikgu nak padam Fika ya. Kesian je baru masuk tadi cikgu. Padam saya lah cikgu sebab saya paling tua dalam tu. Oh, Okey, kita padam Mira 081110011233 ah, Jangan ah. salah ya. Okey, arahannya begini Mira. Arahannya ialah Okey klik pada kita punya database diikuti dengan SQL ini kemudian oh, arahannya delete. ialah delete oh delete okey kita akan delete pastikan ingat tadi nombor kad pengenalannya ah yang saya tadi tu ah. Ah, 80 okey delete from no, murid. murid where Oh, kena ada where cikgu ah, supaya where? dia tak salah ya uh -huh. where KP sama dengan 0 -0. apa tadi 08 1110011233. Heem. Okey, diikuti dengan semicolon. Uh -huh. Kalau nombor kenalan ini tak wujud, so nanti dia akan keluar arahan suruh betulkanlah. Uh -huh. Baik, cikgu akan klik pada butang go. Uh -huh. Okey, untuk delete, sebelum dia delete dia keluarkan message dahulu seperti itu. Uh -huh. Do you really want to execute untuk delete tu? Jika betul, kita kata okey. Okey. Dan telah berjaya delete. Oh, dan bila, lah dah. Bila kita semak, Mira dah tidak ada dalam tabel Hilanglah Hilang lah dah Mira. Dah hilang dah Mira. Mira tak boleh lah ada dalam kelas ni, cikgu. <laughs> <laughs> kalau Mira dah tak ada, macam mana? Kita berhenti lah berehat sekebentar, cikgu. Ya? Kita ya. kembali selepas ini. <laughs> Assalamualaikum. Saya Fizatul Zuhaira binti Rahman, pelajar Sains Komputer SMK Sungai Kapal Indah Kelang. Saya suka mata pelajaran Sains Komputer sebab saya suka menulis kod komputer. Seronok tahu, sepanjang 2 tahun saya belajar Sains Komputer, perkara yang paling saya tak boleh lupa ialah saya dapat membangunkan satu aplikasi sistem tempahan homestay. Rugi tahu adik yang tak ambil Sains Komputer sebagai mata pelajaran elektif. Eh dah start Hai Assalamualaikum nama saya Nur Sabir Kapital Bukarin Saya merupakan pelajar saiz komputer SMP Sungai Kapa Indah Kelang Sang Saya minat sangat sains komputer ni sebab saya suka main komputer Jadi saya macam suka main game Saya suka main Macam-macam lah saya suka main dalam komputer Jadi saya macam nak tahu macam mana uh, Diorang buat game tu Macam mana diorang buat sistem ini sistem itu Jadi saya cubalah uh, bidang sains komputer ni jadi pengalaman sepanjang dua tahun saya belajar sains komputer ni yang paling saya tak boleh lupakan ialah saya dapat mencipta sendiri sistem tempahan homestay saya sendiri. Jadi saya macam wow, kalau saya boleh, adik-adik mestilah boleh kan? So rugi tau adik-adik tak ambil sains komputer ni. Jadi korang ambil Angkat sokong korang dari tak kata. So, cuba! Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Azim Binti Azizan. Saya pelajar sains komputer daripada SMK Sungai Kapal Indah Kelang. Saya meminati subjek sains komputer ini kerana terdapat banyak perkara yang menyeronokkan. Antara perkara yang menyeronokkan ialah apabila kita membuat sesuatu program itu, akhirnya program itu dapat mengeluarkan output-output yang kita kehendakinya selepas berhempas pulas membetulkan segala ralat yang terdapat dalam program tersebut. Dua tahun pengalaman saya belajar subjek ini, saya ditugaskan untuk membina satu aplikasi yang bernama Sistem Tempahan Homestay. Jadi, rugi tau kalau adik-adik tidak memilih sains komputer ini sebagai subjek yang elektif. So, mari kita ramai-ramai memeriahkan sains komputer ini. Terima kasih. Bye! -bye. Kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Sekarang kita berada di segmen yang terakhir. Tadi sebelum berhenti berehat Mira dah kena buang dari kelas ni dah dengan cikgu. Tapi kan cikgu ada cakap tadi ada panggil semula data tu. Sebab tu Mira masih ada di sini ya. Okey cikgu, untuk segmen yang terakhir ni apa pula cikgu? Cikgu nak tunjukkan okay. pada saya Baik. dan murid-murid di rumah. Apabila kita sudah ada pengkalan data dan jadual, mm -hmm. kemudian kita tadi masukkan beberapa data ke dalam tu. Setiap data itu kita kata rekod ya. Sekarang kita ada berapa rekod kalau seperti ini? Kita ada tiga rekod. Okey, baik. Kadang-kadang rekod yang kita masukkan ni kita perlu ubah suai kemas mm -hmm. kini. Mungkin nama orang tu kita salah type. Mm -mm. Contoh Siti tapi bukan Binti. Mm. Kita nampak kat situ Bintu. Mm -mm. Jadi kita kena betulkan ejaan Binti. Okey, untuk membetulkan ejaan ini, okey, arahannya adalah update. Oh, Okey, kita pergi kepada penggalan data okay. dan kita pilih SQL. Arahan tadi adalah update ya? Update. Update table apa tu? Murid. Murid. Okey, kita akan update uh, city tadi ya. Mm -mm. Kita kata set Oh, set pula cikgu kan? Ah, uh, set. Uh, bila kita gunakan update murid, arahannya kita set baru. Mm -mm. Yang kita nak set tadi yang salah itu adalah nama kan? Jadi set nama kita tuliskan namanya yang betul sekarang ni. Hmm. Sepatutnya dia tulis sebagai Siti hmm -mm. binti... Ahmad. Abu eh, tadi Abu. kan? Hmm. Kita tadi salah eja binti kepada bintu. Hmm -mm. Okey, supaya dia tepat, kita letak where nombor KP. Hmm. Sama dengan kita masukkan nombor KP yang kita dah letak kepada Siti tadi. Okey, hmm -hmm. cikgu dah catat ni. 07 kosong dua satu ya mm -hmm. dan arahan kita dah berakhir kita hujung tu kita letak apa tadi mira semi semi colon semi menunjukkan Okey. betul ya kita nak jadikan dia sebagai binti ya mm -hmm. baik kemudian seterusnya klik butang go, go. Okey. proses ini dikenali juga sebagai manipulasi data manipulasi. kita man kita manipulasi dia Okey sekarang Siti dah betul binti hmm. abu. Cikgu saya nak tanya, kita tak boleh ke kalau nak edit terus je tekan edit dekat tepi tu cikgu? Boleh. Oh, Tapi boleh Kalau Mira klik dekat situ, mm -mm. kita tak belajarlah SQL tu. Oh. Sebenarnya, okey bagus soalan tu. Uh -huh. Katakan cikgu gunakan arahan yang ada di sini. Mhm. Uh -huh. Okey, kita klik pada edit. Cuma kita tak ada gunakan SQL tu. Hmm. Ha, nanti bila dalam peperiksaan ada ada soalan tentang SQL, kita tetap pandai dah. Hmm. Contohnya sekarang ni kita nak edit apa-apa, kebanyakan aplikasi begini kan? Hmm. Sebenarnya aplikasi begini adalah kegunaan untuk orang yang tidak belajar sains komputer. Oh. Aa, jadi mereka nanti tak tahu lah coding tu. Hmm. So oleh kerana kita belajar sains komputer, so kita jangan gunakan kemudahan yang begini. Hmm. Kita gunakan tempat untuk kita memasukkan uh, a ataupun arahan-arahan arahan SQL. Hmm. Okey Mira. Kalau kita lihat tadi bila kita paparkan ini sebenarnya inilah yang kita kata panggil balik tadi mm -hmm. data yang kita dah masukkan ke dalam table tu kita panggil balik. Mm -hmm. Cuma dia panggil balik ikut susunan yang ada pada jadual betul tak? Betul. Nombor kad pengenalan, nama, umur. Tapi kadang-kadang kita nak dipaparkan mungkin nama dulu, mm -hmm. baru nombor kad pengenalan, baru umur. Okey, kalau begitu ada arahan dia a ah. Arahannya adalah okey kita pilih nama database diikuti oleh table SQL ni. Mm -hmm. Arahan dia pilih select. Select. Sel se, okey katakan kita nak susun siapa dahulu? Nama. So kita letak nama dahulu di situ. Nama. Nama, lepas nama Mira nak katakan nombor KP, baru umur. Tapi sebenarnya dalam susunan dia tadi ia adalah nombor KP dulu, mm -hmm. baru, baru nama, nama, nama dan umur kan? Sekarang cikgu dah terbalikkan. Okey, from nama nama jadual tadi adalah murid ya murid yeah? okey okay. dia akhiri dengan tanda semicolon kalau begini paparannya dia dah ikut arahan kita jadi bila kita panggil dia data uh -huh. tu dia boleh keluar ikut kehendak kita contoh cikgu nak dia keluar nama dulu nombor KP umur uh -huh. boleh tak kalau cikgu nak nama dengan umur saja? boleh So jangan masukkan nombor KP betul tak? Ha uh, uh, uh. hilanglah data tu maksudnya. Ha uh, Mira nak cuba tak? Ah uh, boleh. Ha uh, okay. Eh oh saya cuba buat. Oh lama. Okey okay, saya cuba Mira buat. Ya? Okey. Okay. Okay. datang sini. Okey cuba Mira. Okey. Saya ke sana, cikgu ke sini ya. Cikgu jauh-jauh sikit. Ha uh, okey. Ha okay, ke cikgu ke depan sini. Okey Mira cikgu tulis. Lah. Uh, macam mana tadi cikgu? Ah uh, select. Select. Okey. Okay kita nak nama dan apa tadi? umur saja. Nama, koma, Umar, umur. Umur? From. Koma lagi. Tak payah dah. Okey, from table dia. Nama apa okay. nama table dia? Murid. Murid. semicolon. Tekan, tekan semicolon. Oh, tak jadi. Okey. Okey, go. Hmm. Ada kat bawah butang go. Pergi go. Dekat bawah. Oh, magic magic magic. Apa <laughs> <laughs> Okey, jadi tak? Kita tekan go. Oh ah, hilanglah Hilbat. yang dipaparkan cuma nama dan umur sahaja dan umur sahaja. Jadi maksudnya cikgu hmm. uh, jadi maksudnya cikgu nombor KP itu memang terus hilang ataupun ada ada tersimpan lagi. Dia tidak lagi? dipaparkan dekat kita punya Table. Page web ni. Hmm. Ah ha, begitulah kadang-kadang masa kita mendaftar contoh kita mendaftar hmm. uh, sebelum kita dapat gunakan satu-satu aplikasi contoh macam Instagram ke apa mm -hmm. kan. Masa kita mendaftar, kita masukkan maklumat banyak kan. Mm -hmm. Tapi kadang dekat page tu, nama kita je satu keluar. Mm -hmm. Yang lain dia tak panggil. Beginilah. Maksudnya, dia pilih daripada jadual yang menyimpan data tu, mm -hmm. data yang tertentu sahaja. Cikgu, website ni adakah boleh digunakan juga kalau uh, nak guna ataupun nak membina website sendiri? Lama web ni, boleh tak kita guna? Boleh. Okay. Sebenarnya, lama web yang kita guna sekarang ni pun, mm -hmm ada menggunakan ini cuma kita tak tahu je selama ya, ni. Ah ha. betul betul betul. Okey. Seterusnya Cikgu? Okey. Hmm. Katakan sekarang kalau kita lihat dekat sini, hmm. ada orang yang berumur 16, ada yang berumur 14 kan. Kita boleh paparkan orang yang berumur 14 je hmm. ataupun 16 saja. Hmm -mm. Okey, arahannya kita letak apa biasanya kalau pencet tua kan? Betul. okey. Sebenarnya Mira dah pandai dah walaupun okay, hari ini first time belajar kan sebab sebenarnya benda ni ringkas sahaja okey betul tak kita nak nama dan umur katakan ya ya yeah. nama dan umur from murid jangan salah ejaan from murid kalau tertaipo cikgu memang tak jadilah ah uh, nanti ada message keluar oh Where. umur sama dengan mira nak berapa katakan 16 ya oi hmm. ke mana dia pergi tu sama dengan 16. Baik. Kalau kita lihat, dia akan paparkan, okey jangan letak umur Mira, letak nombor KP. Uh -huh. Sebab tadi kita simpan Aa. tadi nombor KP. Uh -huh. So, kita akan paparkan nama dan nombor KP murid yang umur dia 16. Kenapa 16 kita tak letak kod tadi tu? Kerana dia bukan baca kan. Uh -huh. Okey, baik. Bila cikgu klik pada go. Okey yang dipaparkan ni yang berumur 16 saja. Oh, Haa. maksudnya selain daripada 16 hilanglah dah. Ya. Ini okay. sebenarnya tidak dipaparkan tapi ada dalam pengkalan data dalam dalam jadual murid itu ada. Okey. Yang dipaparkan yang dipanggil je dia tak datang. Kalau kita katakan okey siapa umur 16 datang depan. Aha. Orang yang umur bukan 16 dia tak datang ke depanlah. Oh. Haa, so ini yang yang datang ni yang seperti arahan kita minta tu iaitu yang berumur 16. Mmm faham. Website ini bukan saja murid-murid boleh guna tetapi saya juga boleh guna. Maksudnya selain daripada pelajar pun boleh guna, cikgu. Boleh. Ah okey, faham. Okey. Hmm. Itu dia. Nampaknya saya sebab cikgu kata saya pun boleh guna, jadi lepas ni balik rumah saya nak belajar guna ni, cikgu, supaya saya pun dapat mahir tentang sains komputer ni. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian yang cikgu berikan pada saya dan juga murid-murid di rumah. Ah semoga anda gunakan segala ilmu dan juga teknik ini baik mungkin. Terima kasih cikgu. Terima kasih juga kepada anda semua. Jangan lupa untuk saksikan Mahir esok di jam 2 petang dengan mata pelajaran yang berbeza dan seperti biasa, jangan lupa untuk ikuti SOP seperti pakai pelitup muka dan jagalah kebersihan selalu. Dan dengannya cikgu ada sediakan video juga kan untuk saya dan juga mereka di rumah. Ha, angguk cikgu. Okey, bye cikgu. Eh bye cikgu. Bye lah cikgu. Bye semua di rumah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.